banyak sangat lompat parti. Saya tengok Perdana Menteri ramai yang melompat parti. Tengkuk Brahman pun lompat keluar daripada UMNO. Tun Razak meninggal awal. Shane Ong pun keluar daripada UMNO. Yang menubuhkan UMNO, Dato' Ong Jaafar pun melompat parti. Daripada UMNO, tubuh parti negara. Lepas tu Tun Musa Hitam pun melompat juga masuk ke Semangat 46 lawan UMNO. Tengku Razali pun melompat juga. Dato' Harun, Menteri Besar Selangor, melompat masuk sokong Tengku Razali lawan Dr. Mahathir semua dulu. Jadi lompat parti is quite normal. Jadi apa yang saya buat pun is normal. Bukan abnormal. Tetapi saya rasa dah rasa semua-semua tak lawan. Tak lawan UMNO. UMNO kalau tak jadi baik sebab pemimpin-pemimpin tak baik. Pemimpin-pemimpin dilantik bertanding tak baik. Ya, orang menyampah. Bukan kerana parti tak baik. Parti ni baik. Banyak jasa. Ha? Yang membesarkan mak bapak kita, yang membesarkan negara, yang letakkan orang Melayu, PTD, PTG, kaki tangan kerajaan yang masuk JLC, you'll just name it, yang telah berjaya semua sekarang ni, semua adalah kerana Allah melalui UMNO.